Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Cikgu berharap murid-murid semua berada dalam keadaan yang sihat dan ceria sentiasa. Nama cikgu Umi Aimi Hazwani binti Arif dan berkhidmat di SMK Cochrane Kuala Lumpur. Sudahkah murid-murid bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Oh, sudah. Bagus murid-murid. Cikgu syorkan agar murid-murid sediakan buku nota dan pen untuk mencatat maklumat pembelajaran kita pada hari ini. Sebelum cikgu terangkan dengan lebih lanjut, mari kita lihat video yang ditayangkan. Murid-murid, berdasarkan video yang ditayangkan, apakah yang kamu boleh kaitkan tentang tajuk yang akan cikgu sampaikan sebentar lagi? Cuba murid-murid berfikir sejenak. Pasti murid-murid ada jawapannya. Bagus, tepat sekali jawapan murid-murid, iaitu berkaitan dengan tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini. Pada sesi pembelajaran hari ini, cikgu akan menerangkan pembelajaran kita iaitu bentuk muka bumi, geografi tingkatan 1. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai dua objektif pembelajaran iaitu pertama, murid-murid dapat menyatakan dan menghuraikan empat bentuk muka bumi di Malaysia. Kedua, murid-murid dapat menentukan lokasi bentuk-bentuk muka bumi di Malaysia. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat kepada topik pembelajaran kita pada hari ini, iaitu bentuk muka bumi. Terdapat empat bentuk muka bumi di Malaysia, iaitu tanah tinggi, tanah pamah, pinggir laut dan juga saliran. Adakah murid-murid pernah melihat keempat tempat bentuk muka bumi tersebut? Jika murid-murid belum pernah melihat dan mengetahui keempat-empat bentuk muka bumi tersebut, jangan risau. Mari cikgu terangkan. Cikgu akan terangkan satu persatu berkaitan bentuk muka bumi yang terdapat di Malaysia. Murid-murid, kita lihat dulu bentuk muka bumi di Malaysia yang pertama, iaitu tanah tinggi. Tanah tinggi merujuk kepada kawasan ketinggian melebihi 180 meter dari aras laut, iaitu merangkumi banjaran gunung dan dataran tinggi. Bagaimanakah banjaran gunung ini terjadi? Adakah murid-murid masih ingat kejadian gunung lipat di bab 5? Mari cikgu terangkan. Banjaran gunung di Malaysia terjadi akibat daripada proses lipatan, iaitu pergerakan dan pertembungan plat bumi disebabkan daya mampatan pada kerak bumi. Murid-murid,
Kebanyakan banjaran terbentuk di bahagian tengah semenanjung Malaysia, pedalaman Sarawak dan di barat serta tengah negeri Sabah. Pernahkah murid-murid sampai ke destinasi pelancongan tanah tinggi? Apakah yang murid-murid rasakan apabila berada di kawasan tanah tinggi? Ya, betul. Murid-murid akan merasa sejuk. Mengapakah hal ini terjadi? Hal ini disebabkan kawasan tanah tinggi mempunyai suhu yang rendah. Sebagai contoh, purata suhu di Cameron Highlands ialah 19 darjah Celsius berbanding Kuala Lumpur iaitu 27 darjah Celsius. Seterusnya, kita masuk pula bentuk muka bumi yang kedua iaitu tanah pamah. Murid-murid, cikgu mahu bertanya, apakah yang dimaksudkan dengan tanah pamah? Cuba murid-murid fikirkan sebentar. Ya, jawapan yang diberikan murid-murid adalah betul. Tanah pamah ialah kawasan yang rendah dan mempunyai ketinggian tidak melebihi 180 meter dari aras laut. Untuk pengetahuan murid-murid, kebanyakan tanah pamah di Malaysia terdapat di lembangan sungai, dataran, delta dan dataran pantai. Murid-murid, sekarang kita lihat pula bentuk muka bumi yang ketiga iaitu pinggir laut. Tahukah murid-murid, Malaysia mempunyai pinggir laut yang panjang. Panjang pinggir laut di Malaysia kira-kira 4,800 km. Malaysia juga dikelilingi oleh Laut Cina Selatan, Laut Sulu, Laut Sulawesi dan Selat Melaka. Seterusnya, cuba murid-murid lihat gambar yang terpapar pada skrin. Terdapat pelbagai bentuk muka bumi pinggir laut seperti pulau, teluk, tanjung dan lagun. Selain itu, Malaysia juga dikelilingi Laut Cetek yang terletak atas pentas benua yang dikenali sebagai Pentas Sunda. Murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan pentas benua? Bagus! Betul jawapan murid-murid. Pentas benua ialah kawasan pinggir laut yang cetek dan mempunyai kedalaman sehingga 180 meter dari dasar laut. Seterusnya, bentuk muka bumi yang terdapat di Malaysia ialah saliran. Murid-murid, saliran di Malaysia adalah merujuk kepada sungai dan tasik. Kebanyakan sungai adalah berpunca dari kawasan tadahan hujan di tanah tinggi. Selain sungai, terdapat juga tasik semula jadi dan tasik buatan di Malaysia. Contohnya, Tasik Bera di Pahang yang merupakan tasik semula jadi terbesar di Malaysia. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah mempelajari bentuk muka bumi di Malaysia. Cikgu harap murid-murid dapat memahami empat bentuk muka bumi dengan baik. Sekarang, kita lihat pula lokasi pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Murid-murid, cuba lihat paparan peta yang berkaitan dengan tanah tinggi di Malaysia. Tanah tinggi di semenanjung Malaysia berpunca dari dataran tinggi Yunan di pedalaman negara China yang merentasi Thailand
dan menganjur dari utara ke selatan semenanjung Malaysia. Banjaran gunung di semenanjung Malaysia merupakan gunung lipat tua yang stabil. Antara banjaran yang terdapat di semenanjung Malaysia ialah Banjaran Titi Wangsa B1, Banjaran Tahan B2 dan Banjaran Benum B3. Selain banjaran, murid-murid juga perlu mengetahui lokasi gunung yang terdapat di semenanjung Malaysia, iaitu Gunung Korbu G1 yang terletak di banjaran Titi Wangsa dan Gunung Tahan G2 yang terletak di banjaran Tahan. Murid-murid, apakah banjaran yang merupakan tulang belakang semenanjung Malaysia? Pandai anak murid cikgu. Tepat sekali. Jawapannya ialah Banjaran Titi Wangsa. Banjaran ini tinggi di utara dan menganjur semakin rendah ke selatan. Baiklah murid-murid, kita lihat pula tanah tinggi di Sarawak dan Sabah. Cuba lihat paparan peta tanah tinggi di Sarawak dan Sabah. Lihat pada paparan gambar. Kawasan tanah tinggi terletak di pedalaman Sarawak dan Sabah. Terdapat beberapa banjaran dan gunung di Sabah seperti Banjaran Croker B4, Banjaran Trosmadi B5 dan Banjaran Brasir B6. Murid-murid, apakah gunung yang tertinggi di Malaysia? Ya, bagus. Betul, murid-murid. Gunung yang tertinggi di Malaysia ialah Gunung Kinabalu yang terletak di Banjaran Croker. Murid-murid boleh merujuk pada peta tanah tinggi di Sabah dan Sarawak bersimbol G3. Seterusnya, banjaran yang terdapat di Sarawak ialah Banjaran Tama Abu B7, Banjaran Pergunungan Iran B8, Pergunungan Hos B9 dan Banjaran Kapuas Hulu B10. Antara gunung yang terdapat di Sarawak pula ialah Gunung Mulu, iaitu simbol G5. Sekarang, kita lihat pula lokasi tanah pamah di semenanjung Malaysia. Cuba murid-murid lihat paparan peta yang ditayangkan pada skrin. Tanah pamah di semenanjung Malaysia terletak di bahagian pantai barat dan pantai timur. Antara kawasan tanah pamah yang utama di semenanjung Malaysia ialah Dataran Kedah Perlis, Dataran Kelantan dan Dataran Hulu Sungai Perak. Murid-murid, Dataran Kedah Perlis bermula dari utara iaitu di negeri Perlis seterusnya hingga ke selatan negeri Kedah. Dataran ini merupakan kawasan tanah pamah yang rata terdiri daripada jenis aluvium dan sesuai untuk penanaman padi. Seterusnya, kita lihat pula Dataran Kelantan. Untuk makluman murid-murid, Dataran Kelantan merupakan kawasan tanah pamah yang rendah, rata dan bertanah aluvium. Dataran ini merupakan kawasan yang subur untuk kegiatan pertanian. Manakala, Dataran Hulu Sungai Perak pula merupakan sambungan jaluran tanah pamah
dari utara ke selatan negeri Perak. Kawasan ini mempunyai tanah pamah yang luas dan sesuai untuk pelbagai kegiatan ekonomi. Murid-murid, sekarang kita lihat pula tanah pamah di Sarawak dan Sabah. Murid-murid boleh merujuk pada paparan peta yang disediakan. Kawasan tanah pamah terletak di pantai timur dan pantai barat negeri Sabah. Untuk makluman murid-murid, dataran di pantai timur Sabah adalah lebih luas berbanding pantai barat. Antara kawasan tanah pamah di Sabah ialah dataran pantai timur Sabah dan dataran pantai barat Sabah. Mari kita lihat pula dataran di Sarawak. Untuk makluman murid-murid, dataran di sepanjang pantai barat negeri Sarawak merupakan tanah pamah yang luas. Dapatkah murid-murid nyatakan contoh kawasan tanah pamah di Sarawak? Ya, bagus murid-murid. Antara kawasan tanah pamah di Sarawak ialah dataran pantai barat Sarawak dan Delta Rajang. Murid-murid, cikgu akan terangkan berkaitan dengan pantai timur Sabah. Dataran di pantai timur Sabah adalah lebih luas berbanding pantai barat. Kawasan ini mempunyai tanah pamah yang lebih lebar dan banyak kawasan berpaya. Dataran ini sesuai untuk kegiatan pertanian seperti tanaman kelapa sawit, getah dan koko. Seterusnya murid-murid, kita lihat pula dataran pantai barat Sabah. Dataran ini mempunyai tanah pamah yang agak sempit dan terputus-putus. Tahukah murid-murid apakah kegiatan yang sesuai di dataran ini? Bagus murid-murid, tepat sekali. Dataran ini adalah sesuai untuk kegiatan perindustrian seperti dilikas dan kepayan. Sekarang, cikgu akan terangkan pula berkaitan Delta Rajang. Murid-murid, Delta Rajang ini mempunyai dataran yang luas dan subur serta membentuk lembangan yang luas di pantai barat Sarawak. Tahukah murid-murid, kegiatan pertanian dijadikan kegiatan utama kerana tanahnya subur akibat endapan daripada kejadian banjir. Seterusnya, kita akan lihat pula dataran pantai barat Sarawak. Untuk makluman murid-murid, dataran ini merupakan dataran yang luas dan terdiri daripada tanah yang subur untuk kegiatan pertanian seperti lada hitam, padi dan nenas. Dataran ini juga sangat sesuai sebagai pusat pertempatan dan pentadbiran. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah mempelajari lokasi tanah pamah di Malaysia. Sekarang kita lihat pula lokasi pinggir laut di Malaysia. Malaysia mempunyai kawasan pinggir laut yang panjang. Untuk makluman murid-murid, semua negeri di Malaysia mempunyai kawasan pinggir laut kecuali wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Kawasan pinggir laut di Malaysia mempunyai pelbagai bentuk muka bumi seperti pulau, teluk dan tanjung. Mari kita lihat satu persatu bentuk muka bumi di kawasan pinggir laut. Pertama, tebing tinggi. Tebing tinggi terbentuk akibat hakisan ombak semasa air pasang. Murid-murid, bolehkah kamu nyatakan satu contoh lokasi tebing tinggi? Bagus murid-murid, betul. Contoh tebing tinggi yang terdapat di Malaysia ialah di Pulau Denawan, Sabah.
Seterusnya, bentuk muka bumi yang terdapat di pinggir laut ialah gua. Gua merupakan kesan lekukan yang terbentuk akibat tindakan ombak terhadap tebing-tebing tinggi. Contohnya, gua di Pulau Siamil, Sabah. Bentuk muka bumi yang seterusnya pula ialah gerbang laut. Untuk makluman murid-murid, gerbang laut terbentuk disebabkan hakisan ombak yang berterusan dan menembusi dinding gua laut. Contohnya, gerbang laut di Batu Sapi, Sandakan, Sabah. Bentuk muka bumi pinggir laut yang seterusnya ialah Batu Tunggul. Batu Tunggul adalah hasil daripada runtuhnya gerbang laut. Cuba lihat paparan gambar. Contoh Batu Tunggul yang terdapat di Taman Negara Bakor, Sarawak. Seterusnya, Tanjung. Tanjung terbentuk akibat hakisan ombak terhadap batuan lembut. Batuan keras yang kekal akan menganjur membentuk tanjung. Bolehkah murid-murid nyatakan contoh lokasi tanjung di Malaysia? Ya, bagus sekali murid-murid. Sebagai contoh, tanjung di Malaysia adalah seperti Tanjung Datu di Sarawak, Tanjung Bungah di Pulau Pinang dan Tanjung Piai di Johor. Kita masuk pula bentuk muka bumi yang seterusnya, iaitu teluk. Teluk terbentuk akibat hakisan ombak terhadap batuan lembut di pinggir pantai. Sebagai contoh, teluk di Malaysia adalah seperti Teluk Batik di Perak, Teluk Kemang di Negeri Sembilan, Teluk Darvel di Sabah dan Teluk Cempedak di Pahang. Bentuk muka bumi di pinggir laut yang terakhir ialah pulau. Murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan pulau? Ya, betul murid-murid. Bagus. Pulau ialah daratan yang dikelilingi oleh laut. Contohnya, Pulau Langkawi di Kedah, Pulau Redang di Terengganu dan Pulau Sipadan di Sabah. Tahukah murid-murid, Pulau Sipadan ialah satu-satunya pulau laut di Malaysia. Apakah yang dimaksudkan dengan pulau laut? Pulau laut ialah pulau yang terbentuk disebabkan oleh letusan gunung berapi di dasar laut. Baiklah murid-murid, mari kita lihat pula lokasi saliran di Malaysia. Pada umumnya, sungai-sungai di Malaysia adalah pendek, beraliran deras dan berliku-liku. Murid-murid, cuba lihat paparan gambar tentang peta sungai dan tasik utama di semenanjung Malaysia. Dapatkah murid-murid mengenal pasti lokasi sungai di Malaysia? Antara sungai-sungai yang terdapat di semenanjung Malaysia ialah Sungai Muda di Kedah S1, Sungai Perak S2, Sungai Kelantan S3, Sungai Bernam S4, Sungai Pahang S5 dan Sungai Endau S6. Murid-murid, seterusnya kita lihat pula paparan gambar peta sungai dan tasik di Sabah dan Sarawak. Di Sabah terdapat Sungai Sukut S7, Sungai Padas S8 dan Sungai Kinabatangan S9. Murid-murid juga perlu mengetahui lokasi sungai-sungai di Sarawak. Contohnya, Sungai Baram S10, Sungai Rajang S11 dan Sungai Batang Lupar S12. Tahukah murid-murid sungai yang terpanjang di Malaysia? Ya, bagus murid-murid.
Sungai yang terpanjang di Malaysia ialah Sungai Rajang yang terletak di Sarawak. Panjang sungai ini ialah 563 km dan boleh dimodiki hingga Pekan Kapit Sarawak. Murid-murid, seterusnya kita lihat pula tasik di Malaysia. Terdapat beberapa tasik semula jadi dan tasik buatan di Malaysia. Contohnya, Tasik Bera di Pahang yang merupakan tasik semula jadi yang terbesar di Malaysia. Selain itu, terdapat juga tasik buatan manusia yang utama iaitu Tasik Kenyir di Terengganu. Murid-murid boleh melihat pada paparan gambar yang ditayangkan. Syabas kepada semua murid yang telah mengikuti pembelajaran hari ini. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita, iaitu yang pertama, murid-murid dapat menyatakan dan menghuraikan empat bentuk muka bumi di Malaysia. Yang kedua, murid-murid dapat menentukan lokasi bentuk-bentuk muka bumi di Malaysia. Akhir kata, sayangilah alam sekitar kita. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya. Bye!